Selamat datang semua. Hari ini kita akan kupas satu topik yang sangat menarik, konsep negara bangsa, tapi kita akan melihatnya melalui kacamata sejarah, iaitu zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Bila kita sebut pasal negara, apa agaknya yang terlintas dalam fikiran anda? Adakah ia cuma garisan-garisan di atas peta atau ada sesuatu yang lebih mendalam di sebaliknya? Nah, bagaimana kalau saya katakan, kerangka untuk menjawab soalan ini sebenarnya dah wujud di Nusantara sejak beratus-ratus tahun yang lalu. Ya, betul tu. Konsep negara bangsa ni bukanlah idea baru yang dibawa dari Barat. Sebenarnya, ia dah berakar umbi di alam Melayu sejak sekian lama. Proses pembentukannya sangat panjang dan ia diwarisi dari satu kerajaan agung ke kerajaan agung yang seterusnya. Jom kita lihat sekejap garis masa ni. Bermula dari kerajaan Funan dan Champa, ia kemudian berkembang pesat di bawah Empire Maritime Sriwijaya. Ciri-ciri negara bangsa ini ia sentiasa ditambah baik, disempurnakan sehinggalah ia diwarisi sepenuhnya oleh Kesultanan Melayu Melaka. Baiklah, ini dia pelan kita untuk hari ini. Kita akan mulakan dengan empat tunggak utama sebuah kerajaan. Kemudian kita akan selami paksi kuasa iaitu raja dan undang-undang, fahami apa itu jasad kerajaan dan akhir sekali kita akan lihat legasi Melaka yang kekal abadi. Okey, jom kita mulakan. Asas kepada Kesultanan Melayu Melaka dan juga kerajaan-kerajaan hebat sebelumnya sebenarnya dibina atas empat tunggak atau empat tiang utama. Inilah dia keempat-empatnya: raja, undang-undang, wilayah pengaruh dan rakyat. Cuba bayangkan ia macam empat kaki meja. Setiap satu saling melengkapi. Kalau hilang satu, goyahlah meja tu kan? Gabungan empat elemen inilah yang mencipta sebuah kerajaan yang stabil, berdaulat dan sangat berkuasa. Sekarang, jom kita bedah dua elemen pertama yang menjadi paksi kuasa sesebuah kerajaan, iaitu raja dan undang-undang. Macam mana kedua-duanya berfungsi serentak untuk mengukuhkan pemerintahan? Di puncak hierarki semestinya adalah raja atau sultan. Baginda ni bukan sekadar pemimpin politik biasa tau. Baginda adalah tiang seri, tunggak utama kerajaan. Statusnya pula dianggap suci yang mana ini menuntut ketaatan mutlak daripada seluruh rakyat. Kedaulatan Sultan Melaka ni pula merangkumi semua aspek. Baginda adalah ketua kerajaan, panglima tertinggi tentera, ketua hubungan diplomatik dan juga ketua agama. Semua di bawah kuasa baginda dan untuk membantunya mentadbil wujud satu sistem yang sangat tersusun iaitu sistem pembesar empat lipatan tapi, kuasa raja ini tidaklah digunakan sewenang-wenangnya. Ia dipandu oleh undang-undang bertulis. Dan sistem perundangan Melaka pada masa itu memang sangat canggih. Di darat, ada hukum kanun Melaka. Manakala di lautan yang menjadi nadi ekonomi empire, segala urusan dikawal selia oleh undang-undang laut Melaka. Ini jelas menunjukkan satu sistem pentadbiran yang sangat matang. Okey, kita dah sentuh paksi kuasa. Sekarang kita beralih kepada dua tunggak seterusnya yang membentuk jasad atau tubuh kerajaan itu sendiri, iaitu wilayah pengaruh dan juga rakyatnya. Jadi, apa sebenarnya maksud wilayah pengaruh ni? Ia bukan sekadar sebidang tanah ya. perkara yang paling penting ialah ia merupakan kawasan di mana rakyatnya secara sukarela menerima dan mengakui kedaulatan raja. Pengiktirafan inilah yang sebenarnya memberi nyawa kepada sesebuah wilayah. Dan wilayah pengaruh Melaka pada zaman kegemilangannya memang sangat-sangat luas. Ia meliputi keseluruhan semenanjung Tanah Melayu sampailah ke pesisir timur Sumatera. Cuba anda bayangkan betapa kuatnya pengaruh dan penerimaan terhadap kuasa Sultan Melaka untuk menguasai kawasan sebesar ini dan sudah tentulah sesebuah wilayah tidak akan bermakna tanpa rakyat. Rakyat adalah penduduk yang mendiami wilayah tersebut dan ciri utama mereka adalah taat setia yang tidak berbelah bahagi kepada raja. Sebab itulah perbuatan menderhaka kepada raja dianggap sebagai kesalahan yang paling paling berat. Konsep kesetiaan ini bukan perkara main-main. Ia dipandang sangat serius. Sebagai contoh, dalam kerajaan Sriwijaya, iaitu senior kepada Melaka, rakyatnya perlu membuktikan kesetiaan melalui satu upacara khas dan meminum air sumpah. Ini menunjukkan betapa suci dan mendalamnya ikatan antara raja dan rakyat pada zaman itu. Jadi, kenapa semua ini penting untuk kita tahu? kerana kesultanan Melayu Melaka ni bukan hanya sebuah kerajaan yang agung ia sebenarnya telah mencipta satu blueprint atau acuan kenegaraan yang sangat mantap struktur politik Melaka dengan gabungan raja, undang-undang, wilayah dan rakyat terbukti sangat berjaya model inilah yang diwarisi secara langsung oleh kerajaan-kerajaan selepasnya kesultanan Johor Riau sebagai contoh dibina atas acuan yang sama ini membuktikan betapa kukuhnya legasi yang ditinggalkan oleh Melaka. Ini membawa kita kepada satu persoalan penting untuk kita renungkan. Jika raja, undang-undang, wilayah dan rakyat yang setia adalah ramuan yang membina negara bangsa Melaka yang hebat, apakah pula ramuan yang mendefinisikan negara kita pada hari ini? Satu soalan untuk kita fikirkan bersama.